Juga tuh tala na dong. Tala. Dibu. Bagoli. Eh. Eh, egula dah naik tu, egula sab tahalai tak pergi dulu. Egula tala na. Tala na, no? Kita mesti yang ini kita satu. Satu. Panas, buat saya macam ni, gua panas. Ini order di itu na? Ah, order. Order di. Order di. Okay. सब सुंदर है खाली ना क्या है दोनों के दोनों के ओ क्यों साठ लाख में नहीं होता कस्टमर आ रहा है हाँ कस्टमर आ रहा है कस्टमर आ रहा है चाका चाका नहीं मोबाइल नंबर तो नहीं जाओ नहीं आज तो नहीं ले और ना वाला जगह जगह कहाँ हो रही हो जिन्स जिन्स बनाने पड़ेगा हाँ अन्ना वाला ना नहीं बनाएंगे ना Karena ini time jadi. Ada tu nu dehi dehi mana itu mana hari ya. Mana time tu mana? Al dah ni bade. Anta dah honde? Malagi. Malagi na. Satu di na. Iya atas. Ibu kucu. Jatuh. Sakka sih na? Sakka. Sakka mana nak guran? Nengal. Ini ane nisah deh nak ane nak guran. Fuai budi bu, fuai mak melayan ibu. Mari, mari ibu. Imak mari. Nana, orang tu mengalir sakkan ukuran deh, ini sedih nak sih. Mengya, sakkan ukuran nana. Ukuran nana nana. Deh tu kau nak ukuran di sana kan? Ukuran. Abu fadu. Ini adalah ini juga. Tapi berapa ding? Bisa sama si Nau? Nau, dua ding. Una bar, usir dua bar tu. Dan, huna mui bagi lagi. Acha. Ubanaju.